Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Sadaqallahul 'azim. Bagi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kita panjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan dan keizinan yang diberikan pada malam ini bertemu lagi dalam siri kuliah bulanan kita. Dan seperti biasa kita panjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala karena Allah masih memberikan beberapa nikmat yang besar kepada kita, nikmatul Islam wa nikmatul iman, nikmatul sihah wa nikmatul farah, yaitu nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat dan nikmat kelapangan dalam hidup. Dalam satu hadis Nabi SAW, Nabi sebutkan kepada kita, ma min qaumin yazkuruna Allah illa haffaz bihimul malaika wa ghashiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa zakarahumullahu fi man 'indah. Rawah Ibnu Majah. Kata Nabi SAW dalam satu hadis, yaitu tidak adalah sesuatu kaum itu yang berada dalam majlis ingatkan Allah Subhanahu wa taala, yang mereka sedang berzikir pada Allah Subhanahu wa taala, melainkan mereka itu akan dilingkungi akan mereka oleh para malaikat dan akan dipenuhi dengan rahmat, dan akan turun atas mereka itu akan ketenangan, dan akan disebut mereka itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maknanya hadis Nabi SAW yang disebutkan, yaitu berkaitan dengan kelebihan orang yang berada dalam satu majlis yang ingatkan kita pada Allah Subhanahu wa taala, yang sentiasa ingat pada Allah Subhanahu wa taala tentang adanya akhirat, adanya alam akhirat, alam yang terakhir kita akan pergi, yang mengingatkan kita bahawa hidup ini hanya sementara, yang kekal hanyalah akhirat. Hidup ini adalah tempat untuk kita beramal. Di alam akhirat tempat untuk kita dihisab ataupun dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mana-mana orang yang berada dalam majlis yang sentiasa ingat pada Allah Subhanahu wa taala, umpama pada malam ini majlis ilmu yang kita adakan ini, maka nescaya para malaikat Allah akan sentiasa bersama dengan mereka. Malaikat Allah akan berada bersama-sama dengan kita, dan apa yang didoakan oleh para malaikat Allah ialah, ya Allah, ampunkan dosa-dosa mereka, ya Allah. Selagi mana kita berada dalam majlis ingatkan Allah, majlis ilmu dan seumpamanya itu, maka para malaikat Allah akan sentiasa mendoakan supaya kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dalam masa yang sama, mereka akan dilingkungi oleh rahmat Allah. Bila kita mendapat keampunan Allah, kita mendapat rahmat Allah, maka dua penyebab ini asbab untuk kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi SAW bagi tahu pada para sahabat akan dua asbab ini. Dengan mendapat keampunan Allah, dengan mendapat rahmat Allah, maka sudah pasti tempat kita adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Wala anta ya Rasulullah, adakah termasuk engkau juga yang masuk syurganya itu adalah kerana rahmat dan kasih sayang Allah? Wala ana, dan termasuk aku, sama dengan hamba. Jadi di setiap majlis yang kita berada,
dalam satu majlis yang ingatkan diri kita pada Allah, maka sudah pasti akan turunnya ketenangan dalam diri mereka. Wa nazalat alaihimus sakinah. Tenangnya dalam diri kita ni tuan-tuan, tenang ni tak boleh beli. Ramai orang yang tenang, ramai orang yang tak tenang. Ramai orang yang tak tenang cuba cari ubat tenang, makan ubat pun tak tenang. Sebenarnya bila berada dalam majlis yang ingatkan diri kita pada Allah, nilai ketenangannya cukup tinggi. Wa nazalat alaihimus sakinah, diturunkan kepada mereka itu nilai ketenangan dalam hidup. Wa zakarahumullahu fi man 'indah. Dalam masa yang sama Allah akan sebut semua orang yang hadir dalam majlis ilmu itu di sisi para malaikat Allah, yakni fil mala'il a'la, yakni al malaikah al muqarrabin. Allah sebut itulah hamba-hambaku yang sedang berada dalam majlis yang mengingatkan mereka kepada aku, maka sesungguhnya aku pujilah mereka di sisi para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Satu hadis Nabi SAW kita sebutkan pada malam ini, babun maja fi zikri hazmil lazzat wa azabil qabri. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumi fid darain, yaitu satu bab an Abi Sa'id qala dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallahu fara'a nasan ka'annahum yaktashiruna qala ama innakum law aksartum zikra hazmil lazzat la shaghalakum amma aral maut fa'ksiru zikra hazmil lazzat al-maut fa'innahu lam ya'ti 'ala al-qabri yawmun illa takallama fihi, ila akhir hadis. Hadis ni panjang, yaitu hadis yang membicarakan tajuk berkaitan dengan memutusnya akan kesedapan dunia dan akan azab kubur. Memutuskan kesedapan dunia dan juga azab. Hadis dari Sa'id Al-Khudri, maka dia berkata, maka Rasulullah SAW satu hari, Rasulullah SAW pada tempat semayangnya, maka dinampaknya orang-orang yang seolah mereka itu kerenyihkan akan giginya. Maka sabdanya, tidakkah sungguh kamu jika membanyak kamu akan ingatkan pemotong segala kesedapan, maka nescaya bimbang kamu daripada barang yang aku lihat akan mati. Maka banyakkah oleh kamu ingatkan pemotong segala kesedapan, yaitu maut, kerana bahasanya tidak datang aku kubur itu satu hari, melainkan berkata ia padanya, maka katanya aku rumah dagang, hinggalah ke akhir hadis. Jadi hadis Nabi SAW, kita sebut bila sebut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenapa disebutkan sayyidina? Dalam satu kitab Nihayatul Muhtaj oleh Syekh Ar-Ramli, Syamsuddin Ar-Ramli, disebutkan kita dalam mazhab Syafi'i disunatkan apabila kita menyebut nama Nabi, berselawat pada Nabi, sunat disebut Sayyidina. Sunat disebut Sayyidina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada orang tanya, Nabi ajak kita, sallu kama ra'aitumuni usalli, semayanglah kamu macam tengok aku semayang. Maka Nabi pun ajak cara semayang, dan termasuk dalam selawat yang disebutkan rukun dalam tahiyat akhir. Nabi ajak dalam selawat Ibrahimiyah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ada orang tanya, pasal apa kita menambah dengan Sayyidina? Pasal Nabi ajak kita tak ada Sayyidina. Dan semayangan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Kita tambah Sayyidina, sedangkan Nabi tak ajak adanya Sayyidina. Maka di situ kata Syekh Ramli dalam kitabnya
Nihayatul Muhtaj, kita tambahkan Sayyidina itu hukumnya adalah sunat. Walaupun ada satu yang disebutkan hadis, la tusayyiduni bis shalah. Ada Nabi sebutkan dalam hadis, jangan kamu sebutkan Sayyidina dalam kamu sembahyang. Nabi sebut. Dan apabila dibuat kajian, adakah yang disebutkan hadis itu adalah hadis yang disebutkan hadis yang sahih? Maka dijawab dalam kitab uraian hadis berkaitan dengan hadis itu bukan hadis. La tusayyiduni bis shalah itu adalah merupakan suatu yang palsu. Suatu yang palsu. Maka sebab itu bila disebutkan tentang ditambahkan Sayyidina itu dalam sembahyang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka hukumnya adalah sunat. Dan kita lihat daripada apa yang disebutkan oleh ulama, terutamanya yang saya sebutkan tadi, dalam lafaz yang disebutkan oleh Syekh Al-Ramli, Al-Aiz Ibn Abdul Salam, Syekh Al-Qalyubi dan Asy-Syaqawi, yang mana mereka dari kalangan ulama yang bermazhab Syafi'i. Maka di situ disebutkan penambahan dalam selawat Ibrahimiyah selepas tasyahud itu adalah sunat. Walaupun Nabi tak ada, walaupun Nabi tak sebut Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tapi kita tambah itu adalah untuk litakdid, untuk memberikan adab kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kata Syekh Ar-Ramli, bukan sekadar dalam tahiyat akhir itu kita bersalawat dengan ditambah Sayyidina, bahkan apa jua lafaz sebutan salawat itu sunat ditambah Sayyidina. Antara contohnya dalam kitab Imam Syamsuddin Ar-Ramli, dalam kitab Nihayatul Muhtaj, dia kata apa? Wal afdalu al-ityanu bi lafzi siyadati kama qalahu Ibnu Zahirah wa sarraha bihi jam'un wa bihi asla siyarih, li anna fihi al-ityanu bima umirna bihi wa ziyadatul akhbar bil waqi' alladhi huwa adabun fa huwa afdal min tarkihi wa in taraddada fi afdaliyati al-Isnawi wa amma hadithun la tusayyiduni bis shalah fa batilun la asla lahu kama qalahu ba'dul mutaakhiri al-hufaz. Jadi Syekh Ramli kata apa? Kita menambahkan perkataan Sayyidina itu di dalam sembahyang adalah sesuatu yang afdal. Bukan dekat dalam sembahyang, dalam semua lafaz selawat pada Nabi, sunatnya untuk kita menambah Sayyidina. Itu yang disebutkan oleh Syekh Ar-Ramli. Adapun hadis yang disebutkan oleh sebahagian orang, la tusayyiduni bis shalah, jangan kamu panggil sayyid, tambah sayyid kepada aku dalam sembahyang, sabatilun, satu yang palsu. Kadang orang guna hadis ni, dia kata jangan panggil Nabi dengan sayyid, sebab Nabi pesan la tusayyiduni. Sebenarnya itu adalah palsu. Kalau tuan boleh rujuk dalam fatwa Mufti Wilayah Persekutuan, dia ada sebut tentang hadis ni, yang disebutkan orang bukan hadis, dia ada satu kalam yang palsu. Jadi kita tak maksudlah Sayyidina tu, sebab Nabi SAW sendiri pun pernah menyebut ana sayyid waladi Adam, ana sayyidul bashar, ana sayyidun nas. Nabi sebut aku adalah bapa kepada Bani Adam, aku adalah bapa kepada manusia, aku adalah bapa kepada manusia. Nabi sendiri sebut aku adalah sayyid. Maka bila Nabi sendiri adalah sebut aku adalah sayyid, maknanya bukan makna Nabi larang kita sebut Sayyidina. Walaupun ada orang yang kata tak boleh sebut ni Sayyidina ni, Nabi tak ajak kita.
Walaupun Nabi tak ajak kita, walaupun Nabi tak suruh, tapi Nabi ada sebut ana sayyidun nas. Hal tadruna lima zaka? Yajma'ullahu an-nas minal awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin. Aku adalah sayyidun nas, penghulu kepada manusia, yang menghimpunkan manusia yang dulu yang di kemudian, fi sa'idin wahidin, dalam satu tempat yang satu. Maka aku adalah sayyid. Itu kata Nabi SAW. Hal tadruna lima zaka? Hangpa tahu tak pasal apa? Antara sebabnya ialah Nabi kita boleh memberikan syafaat, syafaatul uzma. Nabi boleh bagi syafaat kita di dalam akhirat. Sebab tu Nabi yang kita sebut isfa' lana ya Habiballah, anta khatamul anbiya'i wal mursalin. Isfa' lana, berikan syafaat kepada kami. Nabi kita mampu bagi syafaat, sedangkan nabi-nabi yang lain, Ibrahim, Adam, Musa, Isa, Nuh, semua nabi tak mampu bagi syafaat. Tapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh untuk memberikan syafaat. Tapi dengan syarat kita ikut Nabi lah, menghidupkan sunnah Nabi, itu yang paling utama. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang boleh menghidupkan sunnah aku, dia adalah kekasih aku. Siapa yang jadi kekasih aku, dia bersama dengan aku dalam syurga. Ulama hurailah tentang sunnah ni. Ada sunnah yang disebut tashri'iyah, ada yang disebut ghairu tashri'iyah, ada yang disebutkan sebagai khususiyah. Sunnah itu ialah apa yang disandarkan kepada Nabi, ma'usir ala Nabi, disandarkan kepada Nabi min qawlin au fi'lin au iqrar. Apa yang disandarkan kepada Nabi dari segi perkataannya, perbuatannya, ataupun iqrar, persetujuan yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu nama dia sunnah. Jadi kita nak dikasihi oleh Nabi, kena buatlah sunnah Nabi. Apa yang Nabi suka, sama ada tashri'iyah ataupun ghairi tashri'iyah, disebutkan sebagai jibiliyah, kita buat. Contoh yang Nabi suka, Nabi suka makan madu. Kita suka tak? Suka tak? Orang perempuan suka tak makan madu? Suka. Kena ada madu di rumah, baru manis. Kalau tak ada madu, esok pergi cari. Abang kat lelaki, aku nak tolong cari madu satu lah. Uish, ni kok mana jadi? Jangan silap faham ni, madu hang makan ni. Perempuan sebut madu, marah selalu. Madu yang makan faham weh. Nabi suka madu, ikut macam Nabi. Kita pun makan madu, tapi yang asli lah. Nabi suka makan susu. Tua-tua makan lagi susu. Pencen dah. Tak makan dah susu, jangan. Tua pun kena makan, menguatkan tulang. Susu pun kena yang asli, jangan hak campur tu. Kena makan yang asli. Abang kat bini kita, tolong cari susu. Yang pertama madu, yang kedua susu. Itu Nabi suka. Nabi suka makan kurma, ajwa, sari 7 biji. Nabi kata, siapa yang boleh makan kurma 7 biji sari, dia tak akan kena sihir. 7 biji kurma, ajwa. Esok kena pergi cari. Tapi saya ingat kalau makan hari-hari, rambut boleh lurus. Bukan pasal kurma, pasal mahal. Kurma tu mahal, lurus rambut tu. Cari 7 biji. Anak ada 7 orang, kali dengan 7, 49. Sekilo sehari dia.
Bukan takat luruh rambut, lincin terus. Dia kata tak tahan dengan kurma ni. Bukan pasal kurma tu, pasal mengair. Tapi sekurang-kurangnya ada lah di rumah kita kurma. Tak ajwa pun kurma yang lain lah. Maknanya kita nak buat hak Nabi yang dibuat. Hidupkan sunnah. Cuma yang kita kena faham, ada yang Nabi buat, kita boleh buat. Ada yang Nabi buat, kita tak boleh buat. Ada yang Nabi tak buat, kita tak boleh buat. Apa yang Nabi tak buat, kita boleh buat. Sebab dia ada perbezaan. Contoh kalau kita nak menghidupkan sunnah, memang kita tak boleh buat. Contoh Nabi kata simpanlah janggut. Hukum dia sunnah. Sunnah. Siapa yang tak mau simpan janggut tak tahu. Tapi kalau simpan dapat pahala sunnah. Jadi orang perempuan pun dengar ustaz tu cerita sunnah, dia pun nak buat janggut juga. Saya dengar ustaz kata siapa yang menghidupkan sunnah itulah kekasih Nabi. Saya pun nak buat janggut. Balik lagi cari minyak janggut dekat anak kita. Tengah-tengah malam tujuh janggut keluar. Sampai dekat dagu. Laki masuk bilik, ni bini apa ni ada janggut. Duk lena dengan duk nganga janggut banyak. Gigi pula tak ada. Lari malam lagi tu. Awak hang buh janggut. Awak hang simpan janggut. Tu ustaz tu kata simpan janggut sunnah. Yalah, tapi hang tak boleh buat. Nak tengok. Walaupun kita nak buat, tapi ada benda-benda yang tak boleh buat. Terutama orang perempuan mana boleh simpan janggut. Lari malam lagi tu, janggut dengan janggut tak boleh pergi. Cucu balik tengok, ni tok kan tok orang. Tok lah, tok awak dah janggut. Dah lah sunnah. Tak boleh buat. Nampak? Ada benda yang Nabi buat, kita tak boleh buat. Ada benda yang Nabi buat, kita boleh buat. Nabi puasa 2 hari berturut-turut tak buka puasa. Kita tak boleh. Sebab itu khususiyah Nabi. Istimewanya Nabi. Kita tak boleh. Kan? Hak Nabi buat, nama dia sunnah. Hak Nabi tak buat, nama dia bid'ah. Itu yang orang duk sembang bid'ah tu. Ni bid'ah sangat kan? Buat hak Nabi tak buat, hang ni bid'ah. Sunnah, hak Nabi buat. Bid'ah, hak Nabi tak buat. Cuma dalam mazhab kita Syafi'i, dia bahagikan bid'ah itu kepada 2. Bid'ah yang hasanah, bid'ah yang baik, bid'ah yang sayyi'ah, bid'ah yang tak baik. Yang baik dan yang tak baik. Ada yang bid'ah baik dan juga bid'ah yang tak baik. Bid'ah yang baik itu boleh. Bid'ah yang tak baik tak boleh. Bid'ah yang baik, contoh kita membukukan Al-Quran. Membukukan Al-Quran dalam zaman Nabi belum ada Quran yang dibukukan. Itu satu bid'ah, suatu yang disebutkan sebagai bid'ah, suatu yang Nabi tak buat. Tapi boleh tak kita buat? Boleh kita buat. Pasal apa boleh kita buat? Sebab itu nama dia bid'atun hasanatun. Bid'ah yang baik. Bid'ah yang baik. Tapi ada juga bid'ah yang tak baik. Apa contoh dia? Semayang subuh 5 rakaat. Oh, dia rajin. Dia kata, ustaz, saya makin pagi subuh ni saya rasa kuat. Jadi saya nak semayang subuh 5 rakaat. Maka hukumnya tak boleh. Itu namanya bid'atun sayyi'atun. Terima kasih. Tu ayat. Terima kasih. Minum sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Hujan-hujan ni dia parah soal. Sejuk. Hujan pula tadi tu. Hujan rahmat. Alhamdulillah. Jadi bid'atun hasanatun, bid'atun sayyi'atun. Ya, bid'ah hasanah, bid'ah yang baik.
Contohnya macam pembukuan Al-Quran. Bahkan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah menyebut dalam hadis Arba'in, apa Imam Nawawi sebut? Membukukan Quran itu adalah bid'atun wajibatun. Bukan sahaja bid'ah itu wajib, tak Nabi tak buat. Bahkan bukan bid'ah itu baik, wajib. Hasanatun wajibatun. Bukan setakat baik, wajib pula. Itu yang kita kena faham antara sunnah dengan bid'ah. Tuan-tuan dan puan Allah sekalian. Jadi kita faham ada sunnah yang tashri'iyah, ada sunnah yang ghairu tashri'iyah, ada juga yang disebutkan sebagai khususiyah. Jadi pembahagian itu. Apa yang Nabi buat walaupun asalnya tidak menjadi sunnah tashri'iyah ataupun disebutkan sebagai jibiliyah, tapi kerana kita buat hak Nabi buat, itu nama dia ittiba. Kita ikut Nabi, ikut apa yang Nabi buat, buat apa yang Nabi suka. Dia sunnah ni bersifat syumuliyah, sunnah ni bersifat syamil, kamil, syumul, sempurna. Sunnah ni dia sifat apa? Dia tak kira umur, dia tak kira masa. Sunnah ni mula daripada kita dilahirkan sampai kita mati, ada sunnah yang Nabi ajar. Daripada mula beranak, macam mana nak mengazankan, bagaimana nak mengiqamahkan. Daripada mula lahir pun sudah ada sunnah. Bahkan daripada pilih pasangan hidup pun ada sunnah. Bagaimana nak pilih pasangan hidup. Bahkan masa suami isteri nak bersama, dia panggil apa? Nak bersama tu. Gitu-gitu. Gitu-gitu. Orang Melayu kata gitu-gitu. Malu orang? Ni dulu-dulu lah. Oh lah dah lah, tak apa lah. Gitu-gitu. Masa nak gitu-gitu tu, ada sunnah kan? Cari pasangan ada sunnah, gitu-gitu ada sunnah. Dapat anak ada sunnah. Masa nak membesarkan anak ada sunnah. Guru auladakum bis-shalah wa hum abna'u sab'i sinin wa qrituhum 'alaiha wa ma'tawa 'ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'. Itu antara sunnah yang Nabi ajar. Suruh anak kamu sembahyang waktu anak kamu umur 7 tahun. Suruhlah. 10 tahun tak sembahyang kena rotan. 10 tahun kena rotan litakdib, untuk mengajar, bukan untuk menggerak. Ajar saja. Wa farriqu bainahum fil madaji'. Waktu umur 10 tahun kena pisahkan tempat tidur. Jangan duk tidur sekali dengan kita. Ni anak sampai keluar misai pun duk tidur dengan kita. Alasan dia anak bongsu. Laki kata kat bini, anak kita ni nampak ada misai dah ni, tidur jauh dengan kita pun, tu tak boleh faham. Anak bongsu memang jenis ni. Oh, jadi payah maklum. Nak ngeliat pun tak boleh. Nak sila panggung lagi tak boleh. Kan? Kadang-kadang kita duduk sendiri tidur, nak sila panggung, nak kodek kaki semua senang. Ni anak dengan misai tu ada, kodek kaki dia jaga, kodek kaki dia jaga. Nabi ajak elok dah. 10 tahun tu kena duduk asing. Nak kodek kaki waktu mana pun tak apa. Ni gaya nak kodek dia jaga air. Budak pula jenis tidur tak perak, tak mantap. Bunyi sikit jaga, bunyi sikit jaga. Nak kodek kaki pun tak boleh betul. Sebab tu Nabi kata 10 tahun kena asingkan tempat tidur. Kan? Asingkan tempat tidur. Pasal apa? Itulah suami isteri. Macam saya sebutlah, laki bini ni tidurlah sekali sampai ke akhir hayat. Jangan berpisah antara laki bini, tidur satu bilik, kaki yang lain, yang lagi teruk tidur dalam satu rumah, bilik yang lain. Oh, itu nayang. Tolong jangan lompat butuh. Kan? Nak laki kita gatai tengah malam, siapa nak tahu? Kan? Mai tua dia suka gatai belakang ni. Kayu lah, rak. Jadi tidur asing. Dia dapat ayam, siapa nak mancuh tengah malam. Nah, jadi semua tu kena tengok. Farriqu bainahum fil madaji'.
Anak kita jangan duduk tidur dengan kita, umur 2 tahun tidur asing. Kadang manja. Zaman anak habis dah. Cucu pula dah. Alih maklum, cucu pula. Kadang-kadang lelaki nak golek, dia kena cucu. Dia golek, kena cucu. Cucu pun kena tidur asing daripada kita dah. Umur 10 tahun, 7 tahun tu elok dah. 10 tahun asing kan. Itu sunnah Nabi. Dalam hidup kita berkeluarga. Kan? Kena tengok anak-anak kita kawan dengan siapa. Al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur man yukhaliluhu. Kena tengok anak kita tu kawan dengan siapa. Anak kita kalau kawan dengan orang yang main masjid, macam kita juga. Kita kawan dengan orang yang main masjid, senangnya kita itu orang baik, orang masjid. Tapi kalau anak kita kawan dengan geng rempit, anak kita pun geng rempit juga. Maka kena tengok. Dia banyak sunnah ni daripada sebelum kita berkahwin, masa kita berkahwin, sampai kita dapat anak, sampai meneruskan kehidupan kita dalam semua hidup kita. Sampai mati pun ada sunnah yang kita kena buat. Maknanya sunnah ini bersifat syumuliyah. Makna apa? Sunnah itu bersifat sempurna. Dia tak pilih waktu ni baru ada sunnah. Daripada mula kelahiran kita sampai kematian kita. Sunnah bersifat seimbang, mutawazin. Dunia akhirat. Dunia kita cari, akhirat jangan tinggal. Akhirat kita kejar, dunia jangan tinggal. Cari akhirat dulu, dunia akan ikut. Cari dunia dulu, akhirat belum tentu ikut. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Ni yang kita duduk main masjid ni berapa tuan-tuan? Kita cari akhirat. Tuan-tuan yakinlah bila kita mencari akhirat ini, dunia sedang mengikut kita. Bukan lama antara maghrib Isya lebih kurang 1 jam. Bukan lama mana kita sedang mencari akhirat. Dan kalau kita menega pun berhenti saat menega. Kalau kita berjual pun ada perlu masa kita berhenti. Mencari akhirat 1 jam. Sedangkan dunia itu ikut kita. Tapi kalau kita cari dunia, sampai bila pun tak cukup. Dunia ni macam saya sebutlah. Sampai bila pun kita cari, tak akan dapat banyak. Kalau banyak pun kita tak akan cukup. Kalau cukup pun kita tak akan puas. Kalau puas pun kita tak akan kekal. Itu sifat dunia. Ada 1 gunung emas, tak cukup. Kalau boleh nak lagi 1 gunung. Itu dunia. Tapi akhirat kita cari cukup. Akhirat akan kekal. Kita akan puas berada di alam akhirat. Maka sebab itu sunnah itu terlalu luas. Apa yang Nabi bawa kepada kita, apa yang Nabi suruh, hidupkan sunnah Nabi. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang menghidupkan sunnah aku, dia adalah kekasih aku. Siapa yang menjadi kekasih aku, dia akan bersama dengan aku di dalam syurga nanti. Anta ma'a man ahbabta. Dalam satu, Nabi bagi tahu kepada seorang sahabat berkaitan dengan mata sa'ah, bila akan berlakunya kiamat. Maka Nabi pun jawab persoalannya beberapa persoalan. Ma'za aqdat salaha, hang duk tanya pasal apa kiamat. Tapi hang duk siap apa? Dia kata tak ada. Allah dan Rasul dia ada. Aku cinta ibu ya Rasulullah. Anta ma'aman ahbabta. Engkau kasih kepada sesiapa, maka sudah pasti engkau akan bersama dengan dia di alam akhirat. Atas dunia kita kasih dekat siapa? Kita cinta dekat siapa? Kita suka dekat siapa? Kita suka dekat orang hak tikam ekor. Kita esok di alam akhirat makin esok duduk dengan geng tikam ekor. Saya pun tak tahu kenapa dia kata tikam ekor. Dia pun tak kata tikam kepala. Kenapa? Ekor payah kena pun. Ekor tu dia. Kita nak katok ulang pun, nak bukui bagi mati, kena katok tang kepala dia. Katok tang dia punya ekor tak kena. Dia tu kiri kanan katok kepala.
Orang nak buat ekor pun pandai, nak tikam ekor. Tu yang tak kena. Allah, sikit lagi. Apa lari satu nombor. Apa 6 jadi 9. Kan? 9 jadi 7. Sikit sangat lari. Pasal ekor. Tikam kepala, kena dah. Kan? Kita nak bersiang ikan maklum. Ikan keli. Duk hidup elok tau. Kena orang sini bersiang ikan keli ya. Ikan keli, ikan apa? Ikan bau, ikan apa lagi? Ikan ketegak misai. Pernah dengar ikan ketegak misai? Bentuk dia nak sama semua. Kepala sama, ekor sama. Ikan bau, ikan keli, ketegak misai. Semua ikan jenis itu. Nak bersiang dia orang Kedah kata kena katok kepala dulu. Dupi katok ekor, kepala lari rata. Tu dia kata tikam ekor sebab payah kena. Dia kawan dengan geng tikam ekor, last kali kita pun tikam sama. Esok di alam akhirat mangkit duduk dengan geng tikam ekor. Tikam ekor saja orang tu. Oh kita duduk sekali. Geng main judi saja. Dia orang sini tak ada tikam ekor tak apa. Tak ada. Alhamdulillah. Okey satu. Geng main judi saja. Geng minum arak. Kan? Semua geng-geng itu akan berada bersama dia. Anta ma'a man ahbabta. Tiba-tiba kita berada bersama orang yang main masjid. Alhamdulillah. Orang yang berada dalam majlis ilmu. Alhamdulillah. Orang yang rajin i'tikaf. Alhamdulillah. Orang yang rajin baca Quran. Alhamdulillah. Berdamping dengan orang yang baik-baik. Kita akan bangkit bersama dengan mereka. Anta ma'a man ahbabta. Bila kita sebut tentang Nabi SAW, nak duduk dengan Nabi, nak sayang dengan Nabi, nak cinta dengan Nabi, antaranya ialah kena banyak ingat Nabi. Siapa yang kasih kepada seseorang, pasti dia akan ingat mana? Man ahabba syai'an fa'aksara min zikri. Siapa yang kasih kepada sesuatu, nescaya dia akan ingat dalam kepala dia. Semua akan ingat. Kenangan demi kenangan, dan pengalaman demi pengalaman, dia akan ingat. Sebab man ahabba syai'an fa'aksara min zikri. Kalau dia kasih akan sesuatu, dia akan ingat apa yang dia kasih itu. Maka Nabi pun macam tu. Kena banyak ingat Nabi. Banyak mana nak ingat Nabi? Berapa kali nak selawat pada Nabi? Banyak mana yang kita boleh selawat? Silakan. Tapi kalau tak mampu, Nabi kata apa? Man shalla alayya hina yusbih 10 wa hina yumsi 10 adrakatsu syafa'ati yaumal qiyamah. Hadis Tabrani. Tabrani. Nabi kata apa? Siapa yang boleh selawat kat aku waktu subuh 10 kali, waktu pagi 10 kali, waktu petangnya 10 kali. Adrakatsu syafa'ati yaumal qiyamah. Nescaya dia akan dapat syafaat aku di alam akhirat. Bukan banyak. Nabi suruh selawat ni waktu pagi 10, waktu malam 10. Cukup. Adrakathu syafa'ati. Nescaya dia akan dapat syafaat aku di hari akhirat nanti. Dia akan dapat syafaat. Dan macam saya sebutlah, kita baca Sayyidul Istighfar. Macam tadi untuk imam kita baca Sayyidul Istighfar. Sekali waktu maghrib, sekali waktu subuh. Itulah anak kunci syurga. Nabi bagi kat kita anak kunci syurga. Siapa yang boleh istighfar, Sayyidul Istighfar, muqinan biha, beryakinan dengan dia, famata qabla ayyumsiya atau famata qabla ayyumsi aw yumsiya aw yusbiha dakhala al-jannah. Anak kunci syurga Allah Nabi bagi kat kita. Cara dia macam mana? Siapa yang boleh beristighfar, Sayyidul Istighfar, waktu paginya sekali, waktu malamnya sekali, nescaya masuk ke syurga. Itu bab syurga. Hak bab syafaat pula, siapa yang boleh selawat pada aku 10 kali waktu pagi, 10 kali waktu petang, waktu malam,
nescaya adrakathu syafaati yaumal qiyamah, dia akan dapat syafaat aku di hari kiamat. Hari kiamat ni hari apa? Hari kita berdiri di depan Allah Subhanahu wa taala. Qama yaqumu qiyam. Hari kita akan berdiri di depan Allah Subhanahu wa taala. Ma minkum min rajulin illa sayukallimu rabbuhu yaumal qiyamati laisa bainahu wa bainahu turjuman. Kita akan berdiri di depan Allah dalam keadaan tidak ada juru bahasa, interpreter, translator, mutarajim, penterjemah, tak ada. Kita akan bercakap. Sayukallimuhu rabbuhu, kita akan bercakap dengan Allah di hari kiamat. Maka pada waktu hari kiamat itulah kata Nabi, siapa yang boleh selawat ke aku pagi 10 kali, malam 10 kali, maka nescaya dia akan dapat syafaat aku. Penting syafaat Nabi. Sebab itu kita berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bila kita sebut tentang selawat Nabi ni, ada orang tanya, bila sebut pada selawat Nabi ni, apa maksud Allahumma? Allahumma itu bermaksud Ya Allah. Allahumma Ya Allah, salli ala Muhammad, salatullahi ala nabiyyi sanahu alaihi fil mala'il a'la ay 'indal malaika al-muqarrabin. Ya Allah, berikan keselamatan dan juga pujian, dan Allah memuji Nabi kita fil mala'il a'la, malaikat yang tinggi di langit itu, 'indal malaika al-muqarrabin. Nabi dipuji oleh Allah. Itu namanya salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, dan atas keluarga Muhammad, Sayyidina Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apa makna wa ala ali Sayyidina Muhammad? Ay wasala ala ali Muhammad wa ali Muhammad, qila innahum asba'uhu ala dini, wa qila anna ali Nabi sallallahu alaihi wasallam qarabatu al-mu'minun wasal al-awwal wa anna al-ali humul al-asba'. Maknanya keluarga Nabi ni siapa dia? Keluarga yang dekat dengan Nabi. Ada yang disebut keluarga Nabi ialah pengikut-pengikut Nabi atas agama, iaitu agama Islam. Ada yang disebut keluarga Nabi qarabat al-mu'minun, tapi yang pentingnya al-asba'. Orang yang ikut Nabi itu juga adalah merupakan keluarga Nabi. Nah, kita lah al-asba', kita ikut agama yang Nabi bawa dekat kita. Tapi kenapa dikaitkan dengan nama Nabi Ibrahim? Wa ala ali Ibrahim. Kadang-kadang orang tanya pasal apa Nabi Ibrahim pun ada dalam selawat itu. Dalam tahiyat akhir tu pasal apa sebut nama Nabi Ibrahim? Ulama sebut banyak sebab. Antara dia ialah Allah menjadikan Nabi Ibrahim itu sebagai kekasih Allah. Wattakhadallahu Ibrahima khalila. Allah Ta'ala menjadikan Nabi Ibrahim itu akan kesayangannya. Walakin sahibakum khalilur rahman. Akan tapi saudara kamu, Nabi Ibrahim merupakan khalilur rahman, kekasih Allah. Nabi kita Muhammad Habibullah, Nabi Ibrahim Khalilullah. Jadi dua-dua kekasih ini digabungkan dalam selawat tadi. Itu antara sebab disebutkan nama Nabi Ibrahim. Wattakhadallahu Ibrahima khalila. Allah Ta'ala bagi gelaran kepada Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah. Nabi Muhammad Habibullah. Nabi Ibrahim pernah doa kepada Allah, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Jadikan bagiku sebutan yang baik, nama yang harum dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian. Nabi Ibrahim minta kepada Allah supaya namanya sentiasa disebut. Dia tak macam nama Nabi Adam, kita tak sebut dalam selawat. Nabi Musa, Nabi Isa tak sebut dalam selawat. Tapi Nabi Ibrahim minta kepada Allah supaya namanya sentiasa harum di kalangan orang-orang yang kemudian. Maka sebab itu disebutkan nama Nabi Ibrahim dalam selawat. Dan banyak lagi lah sebab kita sebut
wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kita sebut juga Nabi Muhammad digabungkan dengan nama Nabi Ibrahim sebab dia ada kaitan dengan ayat Al-Quran yang Nabi Ibrahim minta kepada Allah namanya sentiasa disebut-sebut hingga umat yang kemudian. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Okey. Jadi dia sebut tentang hadis yang datang berkaitan Nabi SAW itu satu hari masuk ke tempat sembahyang. Yang kita hurai tadi berkaitan dengan apa yang disebutkan oleh Nabi SAW berkaitan dengan sunnah yang Nabi bawa mai kepada kita. Jadi kita akan sambung pada bulan yang berikutnya. Kita dapat tahlil lah. Ada beberapa almarhum ni Tengku Azli Serpi Mat Arsyad, ada 3 orang, insyaAllah kita akan sambung di bulan yang berikutnya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.